Dan Skype kita bersama Al-Fadhil Ustaz Dr. Muhammad Nizam Abdul Kadir mm -hmm. Merupakan peserakanan Universiti Putra Malaysia Assalamualaikum, Assalamualaikum Doktor, Doktor. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar Doktor? Baik alhamdulillah sihat. Syukur doktor. Masya-Allah kalau ikutkan ni lokasi ni dekat rumah ni. Ha masih lagi bekerja di rumah eh doktor. Alhamdulillah namun kita kat sini pun berkuliah juga bersama doktor dekat rumah. Alhamdulillah masih lagi teruskan kuliah ilmu kita pada petang ini dan yeah. kita nak berbincang dengan tajuk uh, pada petang ini iaitu tiada perantaraan kepada Tuhan dalam Islam. Jadi doktor di awal ni mungkin boleh sediakan sedikit gambaran mukadimah dengan tajuk ini doktor. Silakan doktor. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام. الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد Uh, terima kasih DJ Mona, DJ Syafiq, seterusnya sidang pendengar muslimin muslimat Moga-moga kita dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala uh, Saya nak bawakan bicara pada kali ini berkenaan dengan perantaraan Perantaraan dalam kita melakukan ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Iaitu kita cuba buat bandingan dengan agama-agama yang lain Jadi agama-agama yang lain mempunyai uh, perantaraan yang kita nampak ya. Ada benda yang disembah, ada benda yang dipuja dan sebagainya Tetapi apabila kita melihat kepada agama Islam Kita tidak akan nampak benda-benda yang yang diletakkan di hadapan untuk disembah. Ya. Bermakna dalam Islam, dalam agama Islam, ibadat itu adalah terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kita tak adalah bila nak semayang tu kena cari dulu uh, satu pokok ke atau bila nak semayang tu, nak doa tu kena letak uh, satu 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 benda anak patung ke dan sebagainya tidak ada. Terus dari kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Jadi cuba pejam mata tengok tengok dalam agama-agama yang lain ya. Kalau kita masuk ke dalam uh, gereja Kristian sebagai contoh, kita akan nampak objek. Ya, kita akan nampak objek ada patung ya. Patung uh, katanya patung Jesus ya, patung uh, Mary the Mother, ada peran, ada ada bendanya itu. Bila kita masuk ke dalam uh, tempat ibadat kuil sebagai contoh, kita akan nampak uh, Objek yang besar, patung, ya. Uh, Bagi juga ya, kalau kita pergi ke uh, uh, rumah ibadat Buddha sebagai contoh, ya, ada objeknya, ada patung uh, Buddha berbaring, Buddha tidur, Buddha duduk dan sebagainya, ya. Uh, begitulah kalau kita pergi tempat-tempat mana-mana ibadat, tempat ibadat pun rumah ibadat. Ya. Uh, kalau kita pergi ke batu kis sebagai contoh, kita nampak patung yang besar, ya, Dewa Murugan yang warna emas, warna kuning tu, ya, Dewa Murugan anak kepada Tuhan si Shiva. eh Shiva eh Beza dengan agama Islam kita tak akan nampak bila kita masuk dalam masjid jangan mata tengok lama dah kita tak pergi masjid ni <laughs> ya yeah. uh, kita tak pergi masjid saya pun dah sebulan setengah dah tak pergi masjid tak pergi surau ni eh ni uh, bayangkan pejam mata tengok ya yeah. jam mata tengok ada tak patung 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 Allah Taala ke objek Allah Taala ada tak patung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada-ada buat patung Abu Bakar oh, Nama masjid ni masjid Sayyidina Abu Bakar ah, Dalam masjid tu ada satu patung Patung uh, Abu Bakar As-Siddiq Ada atau tidak? Tidak ada Nama masjid ni masjid Sayyidina Umar Al-Khattab Ada-ada patung Sayyidina Umar? Tidak ada ah, Ini yang saya nak maksudkan Ya Keistimewaan dalam agama Islam Tidak, tidak ada benda yang sebegini eh, Tetapi timbul pula persoalan Habis tu orang Islam sembah Kaabah ya, Bila semayang sembah Kaabah kena cari arah Kaabah mana bila pergi Mekah ya kena pusing Kaabah kena kena menghadap Kaabah semayang, sujud ke arah Kaabah bukankah itu objek ha ya ha, jadi tuan-tuan perempuan muslimin muslimat moga-moga kita dirahmati Allah Kaabah bukanlah sembahan kita ya Kaabah bukan bukan benda yang kita sembah bukan objek yang kita sembah tetapi Kaabah, rumah tu, hitam bulat tu, Kaabah itu hanya sekadar kiblat sahaja. Tempat, ya, arah mana kita nak mengadap. Kiblat, arah mana kita nak mengadap. Nah, ini dinyatakan di dalam Al-Quranul Al Karim. A'uzubillah bin syaitanir rajim. Falanwalliyannaka qiblatan tarudoha. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Ha, sebelum tu Allah Taala sebut qad nara taqalluba wajhika fis sama falan lan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al masjid al haram maksud dia sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah melihat taqalluba wajhika fis sama bolak-balik wajah kamu wahai Nabi Muhammad ke langit ya Allah Nabi Muhammad melihat ke langit berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sebab uh, Qiblat, kiblatnya kiblat arah mana nak menghadap ni masa semayang ni arah mana ya jadi menghadap itu uh, asalnya menghadap kepada Baitul Maqdis. jadi Baitul Maqdis juga bukan sembahan kita bukan objek yang kita sembah. Dia hanya kiblat ya hanya kiblat. jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghadap Baitul Maqdis lama lebih kurang 16 bulan atau 17 bulan kerana perintah semayang di uh, sembahyang di, di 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 Madinah itu ada Yahudi dan untuk menarik perhatian Yahudi itu menghadap ke arah Baitul Maqdis kerana orang Yahudi ini memuliakan Baitul Maqdis ha, tapi Nabi Muhammad lebih cenderung menghadap ke arah Mekah ke arah Kaabah jadi Nabi Muhammad melihat ke langit bolak-balik ke langit ya maka Allah kata Allah melihat nara taqalluba wajhika fis sama Allah melihat bolak-balik kamu wahai Nabi Muhammad di langit tu falan walliyannaka qiblatan tardaha maka kami palingkan engkau wahai Nabi Muhammad ke arah kiblat. Ha, Kaabah tu qiblatan. Qiblat yang engkau redha, fa wali wajhaka shatr al-Masjid al-Haram, maka hadapkanlah muka kamu ke arah Masjid al-Haram. Ya, jadi kita tak sembah Kaabah, ya. Kita tak sembah Kaabah. Kalau Kaabah tu runtuh sekalipun, kena bom ke apa ke, kita sembahyang tetap ke arah tu juga, ya. Kenapa? Kerana, kerana kita bukan sembah Kaabah, kita sembah Allah Taala cuma menghadap ke arah Kaabah. Ya, itu satu contoh bagaimana kita kata kita tidak menyembah Kaabah. Kalau Kaabah untuk dibuang ke apa kah, kita tetap sembahyang. Kita tawaf kat situ juga. Kalau kita lihat orang tukar kelambu Kaabah sebagai contoh, ya. ya tukar kelambu Kaabah. Bila tukar kelambu Kaabah, dia naik atas Kaabah, dia pijak Kaabah. mungkin dia melompat-lompat atas Kaabah nak tarik kelambu Kaabah yang berat tu, ya. Jadi kalaulah Kaabah itu sembahan kita, sudah tentu kita tak berani pijak Kaabah kerana kita kena muliakan Kaabah. Tapi Kaabah itu bukan sembahan kita. Masa masa tukar kelambu Kaabah tu, Kaabah dipijak, di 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 ditarik, di, di mungkin ada yang yang petugas itu lompat-lompat nak tarik uh, kelambu Kaabah dan sebagainya. Dan begitu juga pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilal na azan, bila na azan para sahabat Nabi antaranya Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu dia akan naik ke atas Kaabah. Naik atas Kaabah tu. Naik atas Kaabah pijak diri atas tu. Ya, melaungkan azan. Melaungkan azan. Ha, jadi ini antara bukti menyatakan bahawa Kaabah itu bukanlah sembahan kita uh, dan Kaabah itu hanya kiblat untuk menghadap ke arah itu. Jadi sebab itu kalau kita pergi lost, kita sesat dalam hutan ke apa, tak jumpa arah Kaabah, kita semayang je. Menghadaplah arah mana yang kita agak-agak, ijtihad kita inilah arah Kaabah, menghadap je lah. Maka semayang itu dikira sah ya kerana kita bukan sembah Kaabah kita menyembah Allah Subhanahu wa taala wallahu alam Baik, okey. Itu dia eh. Di awal ni sebagai mukadimahnya kita faham di situ bagaimana perantaraan yang disebutkan tadi. Dan sebenarnya kita buka ruang peluang kepada anda untuk antarkan persoalan dan juga pertanyaan di WhatsApp konti IKIM 011 2900 Kejap lagi, kita cuba sampaikan soalan-soalan anda kepada yang berbahagia doktor. Ya, dan para pendengar terus setia bersama kami di Senasi IKIM Inspirasi Infuriah Islami. Mahukan pelbagai informasi terkini? Teruskan bersama kami di Ikim Inspirasi Inforia Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Alhamdulillah masih bersama kami pada waktu ini Jasman dan juga Syafiq Saleh. Syukur alhamdulillah Munah kita nak teruskan lagi perkesian kita menerusi rancangan Islam agamaku yeah. dan seperti biasa kita masih lagi bersama dengan tetamu kita yang berbahagia Ustaz Dr. Muhammad Nizam Abdul Kadir merupakan pensyarah kanan Universiti Putra Malaysia yeah. untuk kita bincang dengan tahajud tiada perantaraan kepada Tuhan dalam Islam. Ya yeah. dan untuk para pendengar boleh hantarkan soalan anda melalui WhatsApp konti 1129004 004 dan juga boleh tinggalkan soalan anda di FB Live IKIM FM. Baik, di awal tadi doktor ada terangkan kepada kita bagaimana perantaraan eh, dalam agama Islam kita. Namun kita nak teruskan lagi doktor bagaimana kita nak menceritakan konsep uh, perantaraan tersebut doktor. Silakan. Silakan doktor. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Ya. Uh, tadi saya sebutkan tentang uh, Kaabah sebagai contoh ya. Karena hmm. timbul persoalan uh, adakah orang Islam menyembah Kaabah? Maka jawapannya tidak menyembah Kaabah. Kaabah itu hanya sebagai kiblat sahaja. Ya? Sebab itu kita pijak Kaabah, ya? kita tukar kambu. Sahabat Nabi bila berubah pun berdiri atas Kaabah ya? ketika melakukan azan. Ya? Ha. Dan uh, satu lagi kita melihat dalam agama Islam ini, dia tidak ada pemujaan kepada makhluk. Sama ada makhluk itu manusia ataupun haiwan. Ya? Tidak ada pemujaan. Ya? Ha, kita tidak memuja kita tidak mendewa-dewakan hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalipun. Jadi Nabi Muhammad dianggap sebagai Abdullah, hamba Allah, Nabi Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi sebab itu kita tidaklah kita kata nak buat perkara-perkara uh, nak buat objek Nabi Muhammad boleh je kalau kita nak korek tak kalau kali ni bayangan ya, eh? bayangan ya. Eh? Uh, Nabi Muhammad ada je jasad Nabi dalam kubur tu. Apa kata kita korek sekali, kita ambil gambar, kita buat patung. Nabi senang je nak buat sekarang ni. Tak, ya. Kita tidak ada perkara yang sedemikian. Kerana kita bukan menyembah Nabi Muhammad, bukan memuja, mendewa-dewa Ataupun mempertuhankan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila kita lihat, ya, tengok dalam agama lain, dia ada kadang-kadang pemujaan tu. Ya orang ni dianggap sebagai jelmaan Tuhan. Orang ni uh, boleh menentukan sebab uh, dia ni ahli syurga kan neraka ya. Kadang-kadang uh, ada agama yang uh, apa sapu tangan dia duk lap hingus tu, apa lap mulut ni air liur dan sebagainya tu dianggap barokah ya, di disimpan ya. Ha, dalam Islam tidak ada perkara yang sebegitu. Betul juga kita tidak ada pemujaan kepada haiwan ya. Binatang-binatang yang tertentu yang dipersucikan yang uh, dipuja yang dimuliakan yang dimandikan dengan uh, madu kah dengan susu kah tidak ada bahkan haiwan dalam Islam ya yeah, digunakan untuk manfaat manusia haiwan tu disembelih ya yeah, haiwan tu diagih-agihkan dagingnya manfaat manusia dapat walaupun kita melakukan ibadat korban itu kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi manfaat daging korban itu adalah untuk manusia Ya Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengambil manfaat. Tak ada lah kita kata dalam Islam ni kita sembelih lepas tu darahnya di, dihamburkan ke Kaabah ke, darahnya dihamburkan ke satu pokok ke, dagingnya itu diletakkan di bawah satu pokok ke, tidak ada. Eh, bahkan daging dia even tulang-tulang dia pun orang ambil makan habis semua daging korban dan sebagainya tak tinggal bahkan kulit dia pun dimanfaatkan tak tinggal dimanfaatkan oleh oleh manusia oleh masyarakat ya eh, jadi jadi ini ini kesucian kemurnian agama Islam itu ya. Oleh kerana itu bila kita baca dalam Al-Quranul Al Karim Allah Subhanahu wa taala sebun a'udzubillahi minasyaitanir rajim ala lillahi ddinul khalis. Tahuilah bagi Allah hanya bagi Allah ad-dinul khalis, agama yang suci, agama yang murni, agama yang suci, agama yang murni itu hanyalah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada perantaraan. Sebab itu bila kita tengok orang yang ada sembahan-sembahan uh, ya, objek-objek yang tertentu ya. Kita boleh soal dengan akal kita, ya. kadang-kadang uh, setengah orang kata, kenapa kita kena ada pato, kita kena ada objek yang tertentu? Ah, uh, antara sebab dia kerana uh, uh, Tuhan tu jauh, jadi objek ni nak mendekatkan kita kepada Tuhan, ya. Katalah kita ambil satu benda, kita letaklah. Tak satu benda, tetapi ini ini sebagai benda objek yang nak mendekatkan saya kepada kepada Tuhan, ya. Ha, jadi semua benda tu objek tu. Ha, jadi objek tu mendekatkan kepada kepada Tuhan. Tapi kita boleh tanya balik sama ada objek ni ada kaki ke, objek ni ada tangan ke? Kalau ada kaki ada tangan, bolehkah kaki tangan objek tu berjalan membawa kita kepada Tuhan? Tidak juga. Jadi bagaimana objek ni nak mendekatkan kita kepada kepada Tuhan sebagai contoh, ya. Kadang-kadang kita, kalau kita tanya kenapa ada objek, ya kenapa ada patung? Kerana objek ni nak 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 menyampaikan permintaan, <luksfondan> ya kita datang nata, apa ni wahai apa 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 lah kita datang patung sekian sekian sekian, ya tolonglah Tuhan, <politik> apa apa ampunkan kesalahan saya, kabulkanlah hajat saya, sampaikanlah doa permohonan saya ni kepada Tuhan, ya. Ini. Jadi ha, supaya uh, objek ni menyampaikan permohonan doa kita kepada kepada Tuhan, tapi kita boleh tanya balik pak uh, uh, objek ni ada tak telinga untuk dia mendengar permohonan doa kita? Objek ni uh, ada tak mulut dia nak sampaikan kepada Tuhan? Kenapa objek ni ada telinga? Boleh tak telinga dia mendengar untuk dia sampaikan? Objek ni nampak ada mulut? Boleh tak mulut dia cakap menyampaikan kepada Tuhan? Ah ha, ya, jadi jadi kita boleh timbulkan persoalan persoalan yang sebegitu. Ha, jadi sebab itu bila bila kita baca dalam Al-Quran kisah Nabi Ibrahim alaihissalam ya. Kisah Nabi Ibrahim ya. Nabi Ibrahim ajak kaum dia sembah Allah Taala, tinggalkan patung-patung berhala dan sebagainya. Kaum dia tak mau juga. Akhirnya satu masa kaum dia keluar pergi tempat lain, Nabi Ibrahim ambil kapak. Nabi Ibrahim ambil kapak, Nabi Ibrahim pukul kepala-kepala patung-patung tu, objek-objek ya, ni putu putu, potong, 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 pecah, pecah, pecah. Nabi Ibrahim sangkut uh, kapak tu di kepala patung yang paling besar. Sangkutkan kapak tu. Yeah. Jadi bila kaum dia balik, balik tu tengok banyak dah patung-patung sembahan yang telah dipecahkan. Mereka kata tak ada orang lain dah. Ini mesti Ibrahim punya kerja ni. Kan dia duduk kata tak elok, dia duduk sembah ajak sembah Allah Ta'ala tinggalkan ni. Mesti kerja Ibrahim. Maka panggil Nabi Ibrahim, tangkap, tanya Nabi Ibrahim. Siapa yang buat? Kamu yang buat? Yang musnahkan patung-patung ni. Maka Nabi Ibrahim kata, Pak siapa saya pula? Tanyalah. Apa ni, patung yang besar tu, kapak ada kat dia. Kapak ada kat dia, dia yang buat. Kan? Okay. Ha, jadi sini, uh, kaum dia tertanya apa? apa Tak boleh nak jawab. Sebab dah tahu dah. Patung yang besar tu tak boleh bercakap. Patung yang besar tu tak boleh bergerak. Kan? Ha, jadi, jadi ke situlah. Akhirnya mereka nak nak pertahankan juga sembahan mereka ini. Maka mereka buat keputusan untuk membakar Nabi Ibrahim AS. Ah, jadi sini tak, dalam Islam khalis, suci murni. Tidak ada perantaan, tidak ada patung-patung yang tertentu. Ya? Ah, jadi kita boleh bandingkanlah agama-agama yang lain. Ada sembahan kepada manusia, ada sembahan kepada haiwan, ada sembahan kepada objek, kepada patung dan sebagainya. Ya? Oleh kerana itu di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi bersabda la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun wala suratun atau kamaqal uh, malaikat yang ni malaikat rahmat ya malaikat rahmat tidak masuk ke dalam satu-satu rumah atau mana-mana rumah malaikat rahmat tak masuk jadi tidak ada rahmatlah malaikat rahmat tidak masuk dalam mana-mana rumah fihi kalbun dalam rumah itu ada anjing. Anjing yang dibelah malaikat tak masuk. Ya? Bahkan dalam hadis wahyu wahyu terhenti. Wahyu daripada Jibril terhenti. Bila Nabi tanya Jibril, Jibril bagi tahu dalam rumah Nabi itu atau kawasan rumah Nabi itu ada anjing. Maka Jibril tak masuk dalam rumah tersebut. Yang keduanya, wala suratun. Malaikat, yakni ini malaikat rahmat, tidak masuk dalam rumah. Yang mana dalam rumah tu ada surah, ada patung. Yang ni patung apa? Timthalu yu'badu. Patung ni lah patung yang disembah. Ya, ha, nah, kalau anak-anak patung tu tak ada masalah. Ya, rumah kita ada anak patung ya. Anak kita baling, dia apa? Dia kepak kepala tu, dia patahkan kepala, dia cabut tangan, patung otromen ke apa, cabut tangan ya. Dia baling ke dinding. Ha, ya, itu patung mainan kanak-kanak, itu tidak mengapa. Malaikat rahmat masuk. Ini patung yang disembah. Ha, jadi pastikan dalam rumah kita tu ada tak patung yang dimuliakan, patung yang disucikan, ya. Ha, jadi jangan ada, ya. Patung mainan kanak-kanak tidak mengapa. Ha, jadi ini yang saya nak sebutkan bahawa, ya, kesucian, kemurnian agama Islam, ya, tidak ada perantara, iaitu patung, sembahan, dan kita boleh tengok beza dengan agama-agama yang lain. Wallahu a'lam. Allah, Allah. Eh, itu yang mana kita akan sama-sama tambahkan lagi mm -hmm. um, kita punya ilmu dan juga pengetahuan kita. Masya Allah. Dan sama-sama juga kita ingat-ingatkan juga eh, seperti apa yang uh, doktor terangkan kepada kita. Semoga tak ada apa-apa berlaku kesyirikan. Yeah. Okay. Baik, kita nak rehat seketika dan kembali lagi selepas ini. Anda jangan ke mana-mana. Kekalkan uh, kesetiaan anda hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Jika anda penerima bantuan sarah hidup BSH berumur 18 hingga 65 tahun, anda layak menerima skim perlindungan nasional B40 atau my Salam. Anda boleh menerima pendapatan gantian RM50 sehari sehingga 14 hari setahun. Jika dimasukkan ke hospital, manfaat perlindungan 45 penyakit kritikal sekali seumur hidup sebanyak RM8,000. Untuk simakan dan tuntutan, layari mysalam.com.my MySalam, MySalam, my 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 perlindungan

Masih ada peluang menabur jasa kepada ibu dan ayah. Wakaf adalah antara amalan terbaik dikirim sebagai hadiah kepada mereka. Berwakaflah untuk pembinaan kompleks Masjid Bandar Tasik Kesuma atau Kombat di laman sesawang www.masjidkesuma.com.my Saya ulang, www.masjidkesuma.com.my Wow, simpan dalam SSPN boleh dapat pelepasan taksiran cukai pendapatan sehingga RM8000. Tak sia-sia saya rancang kewangan pendidikan anak-anak dengan SSPN. Memang berbaloi. Berpeluang juga menang hadiah cabutan Wow SSPN iPlus bernilai RM1 juta ringgit, berupa Mercedes Benz dan wang tunai. SSPN, pelan simpanan terbaik untuk ibu bapa dan anak-anak. Rebut peluang sebelum 31 Disember ini. Layari lovesspn.com untuk info. Tertakluk terma dan syarat. Sah. Apa sah? Nuraisa lah. Kenapa? Nuraisa produk makeup mesra wudu. Nuraisa yang bantu bimbing suri rumah untuk berniaga tu? Iyalah. Kenapa? Apa sah Nuraisa ada program benda bisnes di seluruh Malaysia? Aku pun nak dibimbing Nuraisa lah. Sah-sah kau tak boleh. Bini kau boleh. Nuraisa nak bimbing wanita lah. Wanita. Apa sah Nuraisa produk mesra wudu? Foundation, lipstick, makeup mudah dibersihkan. Jom bina perniagaan dari rumah dan jana pendapatan dengan Nuraisa. Nuraisa. Ini Pak Ya, pekebun kecil sawit. Pak Ya ada sijil MSPO yang ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan melalui MPOB. Dengan melaksanakan MSPO, persekitaran kerja selama, hasil tinggi dan berkualiti. Daftar segera sebelum 31 Disember 2020 atau anda berdepan tindakan undang-undang. Hubungi hotline 03 8911 0192 atau nombor yang tertera. Juga boleh kunjungi pejabat MPOB berdekatan. Kuching 93.7 FM. Inspirasi Impuriya Islami hanya di Radio City Kefahaman Islam Malaysia. Alhamdulillah masih bersama kami pada waktu ini uh -uh. untuk rancangan Islam Agamaku. Ya, kita masih lagi bersama dengan tetamu kita di Talian Sky uh, Al-Fadhil Ustaz Dr. Muhammad Nizam Abdul Kadir merupakan penceramah kanan Universiti Putra Malaysia dan sebenarnya Doktor, kita ada beberapa soalan yang kita dapat di talian WhatsApp konti kita 01129004004. Ada yang bertanya ni Siti Masrina bertanya, "Doktor, bagaimana nak terangkan kepada orang bukan Islam uh, jika mereka memberi alasan yang sama uh, seperti kita menghadap Kaabah untuk solat. Jadi macam mana nak ketengahkan dakwah tersebut supaya mereka faham?" Baik, bismillahirrahmanirrahim. Ya? Soalan bagaimana kita nak bagi kefahaman ya bila orang Kawan-kawan uh, kita dan Muslim kata kamu pun sembah uh, patung juga sembah objek, uh, Kerana kita mengadap ke Kaabah ya. Jadi saya ingat uh, kita kena buat perbandingan lah ya, buat perbandingan di antara uh, objeknya kawan kita tu agama apa ya? Kalau dia agama Kristian kita buat bandingan Kristian dengan Islam ya, Kristian uh, ya. dengan Islam buat bandingan tengok ya uh, bagaimana keadaan dalam dalam Islam ya kita tanya dia tentang Kristian kamu pula macam mana ya kami dalam Islam uh, tidak sembah Kaabah kami cuma menghadap arah tu macam saya contoh saya dia lah sebut kalau Kaabah tu dibob Kaabah tu hilang sekalipun Kaabah tu diangkat batu bata dia pindah ke tempat lain pindah ke Israel sekalipun kami tetap menghadap arah tu juga ya kami tetap menghadap arah tu kerana itu yang diperintahkan menghadap ke arah situ sahaja ya uh, ke, ke, ke kami tak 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 muliakan Kaabah kat kita tak pernah minta doa kepada Kaabah. Ya. Ha, sebagai contoh wahai Kaabah ampunkanlah dosa aku. Tak ada. Wahai Kaabah bagilah rezeki kepada aku. Tak ada. Kita kata ya rabbal ka'bati. Wahai Tuhan, wahai pemilik Kaabah. Ya. Ha. itu itu contoh. Ha, sebab itu uh, kita melihat contoh yang ditunjukkan oleh Datuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu Abdul Muttalib. Al-Budul al, -Budul, al -Budul Muttalib ya dia dia Arab Quraisy dia jaga Kaabah dan sebagainya tetapi bila tentera Abraha nak serang Kaabah ya mereka tanya Abdul Muttalib apa lagi nak kan buat maka Abdul Muttalib minta apa Abdul Muttalib boleh baca sejarah dia Abdul Muttalib minta dipulangkan balik harta-harta masyarakat yang dirampas unta-unta yang dirampas dan sebagainya pulangkan balik Abraha datang nak musnahkan Kaabah ya Abdul Muttalib tak minta wahai Abrah baliklah jangan serang Kaabah kan? Kan? Tak. Pasal apa? Pasal Abdul Muttalib menyatakan bagi Kaabah ini ada pemilik dia, dia jaga sendirilah. Kami jaga harta kami, Kaabah ni ada pemilik dia, Allah Taala dia jagalah. lah. Ha, ya. mana dia tauhid sungguh-sungguh. Tauhidnya Abdul Muttalib, ya. Tauhid Abdul Muttalib diserahkan kepada Allah Subhanahu. Dia tak sembah Kaabah, nak musnah-musnahkanlah, ya kerana kami bukan sembah Kaabah kami sembah Allah Subhanahu wa taala jadi sejarah sebelum kelahir apa sebelum kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi pun makna begitulah ya agama hanif agama Nabi Ibrahim ya datuk nabi tu ya yang fitrah yang murni yang suci itu mereka tidak menyembah menyembah Kaabah ya jadi saya ingat uh, kepada yang bertanya kita buat bandingan lah buat bandingan Islam dengan agama kawan kita itu Wallahu'alam ok uh, satu lagi soalan doktor dari ya. Fahmi Arzmi dari Tanjung Malim Perak bertanya doktor apa pandangan doktor berkaitan sejadah yang bersulam Kaabah atau masjid perlukah kita hormati dengan tidak menggunakannya ah uh, baik sejadah sulam Kaabah dan sebagainya tidak ada masalah hmm. ya sejadah tu untuk lapik kita nak buat lapik ya Ha, jadi ada gambar Masjidil Haram kita boleh berdiri kita boleh pijak gambar Masjidil Haram dalam sejadah tu tidak ada masalah ya ada gambar Kaabah seketoi eh, gambar Kaabah dalam tu kan tak ada masalah kita nak sujud atas tu kita nak pijak dan sebagainya kenapa kerana dia hanya sekadar simbol ya dia hanya sekadar lukisan sahaja hmm. hiasan sahaja matlamat kita letak sejadah tu kerana sejadah tu bersih hmm. ya ha, tempat-tempat semayang kita tu mungkin kita rasa ada kotor ke apa ke. Jadi bila sejadah tu kita jaga elok-elok, ha tujuan dia nak bagi tempat Semayang kita itu bersih sahaja. Wallahu ala. Boleh pijak tak ada masalah. Masya-Allah. Hmm. antara persoalannya doktor. Namun kita nak teruskan Sedikit lagi doktor berkaitan dengan tajuk ini tiada perantaraan kewujudan dalam Islam. Baik, uh, satu lagi yang saya nak sebutkan ialah uh, uh, kita tidak ada perantaraan jin ya. Nak minta pertolongan jin, nak minta bantuan jin dan sebagainya ya. Ha kerana ya kita terus minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita taklah minta wahai uh, bapak jin, wahai datuk jin, wahai jin ifrit ampunkanlah dosaku. Tidak ada. Ya. Ha, ya tidak ada. Bahkan Allah Taala kata dalam suratul jin wa annahu kana rijalum minal ins ya'udhu nabirijalim minal jinni fazaduhum raqaq. Ada manusia di kalangan manusia ini yang berlindung minta perlindungan kepada rijal minal jin golongan daripada jin maka jin tu menambahkan kesesatan mereka jadi kita akan jadi sesat bila kita meminta bantuan jin ya, berlindung ya, minta perlindungan jin jadikan jin itu sebagai perantara kita jadi sebab itu doa kita ialah doa yang kepada Allah auzubillah aku berlindung kepada Allah auzubillahi minasyaitanir rajim Aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang derjam. A'udzu bi kalimatillahit min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna daripada kejahatan yang Allah ciptakan. Bismillahirrahmanirrahim. la ma syai'un fil ardi fis sama' was alim. Dengan nama Allah yang tidak mudarat sesuatu pun bila disebut nama Allah di langit walaupun di bumi dan Allah itu Maha mendengar, Allah itu maha maha mengetahui ya. Nah, jadi tidak ada ya, tidak ada perantaraan jin dan sebagainya ya. Nah, jadi inilah asas dalam agama Islam, maknanya agama kita murni, agama kita suci dan uh, dia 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 tidak ada kelabu, dia clear, dia jelas ya. Semata-mata so, euh a'budullah ma min ilahin ghair ya sembahlah Allah Subhanahu wa taala tidak ada bagi kamu tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada pembantu-pembantu tuhan yang yang kita kena sembah juga ni. Tidak ada dalam Islam. Oh tidak ada Nabi Muhammad ni kekasih Allah yang kita kena sembah. Tidak ada. Ya, kita kita diletakkan kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang nabi, sebagai seorang rasul dan kita berselawat Maksud selawat kita minta kepada Allah memberikan rahmat yang banyak kepada Nabi Muhammad. Ya, Allahumma ya Allah, salli ala Muhammad. Berselawatlah ke atas Nabi Muhammad. Berilah rahmat, cucurilah rahmat. Berilah kedudukan yang agung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minta lagi kepada Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. jadi ini kejelasan dalam akidah Islam ya. Direct kepada Tuhan yang satu the oneness of God. Nah, tapi bila kita tengok, ya, banding tengok dengan ajaran-ajaran yang lain, kita akan nampak perbezaan. Kerana agama yang lain, kadang-kadang dia menyatakan Tuhan satu. Tapi banyak sembah benda-benda yang lain. Ya, Kadang-kadang Tuhan yang banyak. Dan Tuhan yang ada kuasa-kuasa yang tertentu, yang terhad. Dan nah, tidak tidak dalam agama Islam. Wallahu'alam. Ya. Terima kasih doktor atas pencerahan dan tinggal sedikit masa lagi doktor untuk kata-kata akhir dan kesimpulan. Silakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. saya ingat perkara yang paling penting bicara kita pada petang ini ialah untuk kemurnian akidah Islam iaitu lah ya kita uh, terus beribadat menyembah Allah Subhanahu wa taala bukan menyembah Kaabah bukan menyembah patung bukan menyembah jin bukan menyembah nabi Muhammad ataupun mempertuhankan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tidak uh, mendewakan manusia ya kita tidak mendewakan makhluk binatang dan sebagainya uh, kita hanya mempertuhankan Allah la ilaha illallah wallahu alam. Masya Allah. Eh. Semoga apa yang kita harapkan ini adalah satu panduan yang semestinya akan memberikan penjelasan yang tepat, yang sahih, yang betul-betul memberikan juga satu kebenaran kepada kita dan kita percaya. Masya Allah. Apa jua yang kita hadapi adalah Allah segala-galanya. InsyaAllah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Ya. Terima kasih kepada Dr. Nizam. Mm -hmm. InsyaAllah, Dr. Kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih juga kepada anda yang terus tonton di Facebook Live IKIM FM dan kita akan terus ikuti rancangan Islam Agamaku yang akan bersiaran di setiap hari Selasa jam 5.15 minit petang. Ya, dan para pendengar terus setia bersama kami di Senasi Ikim Inspirasi Emporia Islami. Dengarkan Ikim di Miri Sarawak 104.0 FM Inspirasi